untuk Tower 1. So as I said to you, kita akan discuss lebih kepada problems and solutions. Okay, if you do have a problems, then boleh terus celah pada masa tu. And mungkin juga kita memerlukan volunteer-volunteer in order untuk solvekan setiap masalah. Okay? Alright, so for this topic, so for tutorial one, we'll cover the chapter one. Okay, for last week's punya lessons, kita boleh tengok terus kepada problem and solution. Ada 8 soalan. So anybody nak buat dulu? Anybody? Saya cadangkan macam ni ya, kita buat tutorial. Maybe kamu sekarang, kamu boleh ambil gambar. Katalah kamu buat atas kertas ya. So kamu boleh ambil gambar. And whenever ada apa, katalah Amirul, contoh Amirul lah, nak buat soalan nombor 1 dan Amirul present now. So kita tengok jalan kerja Amirul. Macam itulah. Dan nombor-nombor berikutnya dalam masa 1 jam ni. Boleh ke? Boleh, sir. Okay, so saya cadangkan ambil gambar, lepas tu simpan dekat WhatsApp, dekat kamu punya account lah. Lepas tu kamu download ke, then you can show the picture. Okay, dan saya nak minta penerangan lah daripada kamu untuk setiap soalan tu. So kita go one by one dulu, kita tengok dulu first questions. Okay, siapa nak buat dulu? Anybody? So yang ni conceptual questions Ya, yeah. Bukan question, bawah dia. Problem and solution. Oh, problem and solution, okay, okay. Siapa-siapa nak buat dulu boleh buat. Jangan takut, kita nak share saja. Okay, don't worry. Salah ke betul ke, doesn't matter. Yang penting sharing with your friends, okay? Siapa nak buat dulu boleh? Soalan nombor 1. Sir, before kita buat ni, sir. Okay. Banyak classmate request kata nak bincang pasal conceptual questions dulu. Sebab tak faham. Betul-betul. Questions? Kenapa dengan conceptual questions? Boleh bagi tahu? Tak tahulah sebab nama tak faham, saya pun tak faham. Conceptual questions tu macam saya cakap, is just a questions of concept. Maksud dia tidak dia tak ada nombor sangat. Soalan dia lebih kepada jawapan, yang ni naik, yang ni turun, increase or decrease, macam tu. Then that's just nak tahu kita punya understanding towards the chapter, towards the tutorial. Maksud tutorial ni untuk chapter 1. So dia nak tahu yang tu. Okay, tapi kalau problem and solution tu, dia dah cover all the things yang you nak fahamkan daripada awal sampai habis. That's why saya terus pergi pada problem and solution. So, sekejap saya buka sekejap. Tengok. Okay, dalam tutorial 1, actually ada definition, ada conceptual questions and ada problems. So sepatutnya yang kamu kena kamu punya ni, of course saya kena buat semua. Tapi macam saya cakap, definition kita boleh ambil daripada mana-mana definitions lah. Google ke apa ke, semua tu consider betul lah kan. And how about conceptual questions? Okay, contoh, find the order of magnitude of your age in second. Assume 18 years roughly the age of current students. Find the order of the magnitude of your age in seconds. Kenapa tak boleh buat ke? Hello? Dia punya ayat pening. Pening. Kenapa? Okay, find the order of magnitude of your age in second. Your age in second. Maksud dia apa?
Maksud dia apa? Takkan semua orang 21 orang tak boleh fikir? Ada yang tak faham English maksudnya, ke? Ha, maksud dia apa? Jangan tengok perkataan magnitude tu, tengok your age in second, maksud dia apa? Maksudnya kan, kita kena tukar second. Year to second. Yelah, sebab tu saya cakap 1 tahun bersamaan dengan 12 bulan, 12 bulan bersamaan dengan 1 bulan bersamaan dengan 30 hari, 1 hari sama dengan 24 jam, 24 jam bersamaan dengan berapa second? 1 jam bersamaan dengan 3,600 second. So banyaklah, banyaklah dia punya tu. Tu saya cakap conceptual questions is just the concept of macam mana nak faham, nak grab idea tu. Okay. So saya cakap maksudnya the order of the magnitude. Memanglah ayat tu nampak berbelit, tapi sebenarnya apa dia? Of your age in seconds. Maksud dia your age now, okay, assume to be 18 years. Okay, kebanyakan kamu mungkin 18 tahun, 17 tahun. Your age in second. Kan? Maksudnya umur kamu tetapi ditukar ke dalam second. Kan? Ha, so tidak ada masalah. Sebab macam mana kita nak tukar what daripada year kepada second. Ha, tu maksud dia. Soalan nombor 2, contoh. Estimate the number of atoms in 1 cm cube of solid. Note that the diameter of an atom is about 10 to the power of negative 10 meters. Okay, so number of atoms in 1 cm cube. 1 cm cube tu ialah 1 cm kali 1 cm kali 1 cm. Betul tak? Panjang kali lebar kali tinggi. So how to fit in atoms yang ada diameter 10 kali negative 10, maksud dia sebiji atom tu, kita assume 10 kali 10, negative 10 meter, ada berapa biji dia boleh duduk dalam satu, apa, dalam diameter tu. So obviously kita kena cari dulu volume, volume untuk satu atom, which is volume ni adalah 1 cm cube. Ha, so nanti kena bahagilah 1 cm cube pun bahagi dengan 10 kali negative 10, then we can get the number. Betul tak? Hello? Betul. Kena bagi 10 negatif 10 ke, sir? Bukan kena convert 10 negatif 10 tu centimeter? Ah, ya, bila convert maksud dia adalah operation tu kan. Maksudnya bahagi ke, kali ke. Oh. Ah, macam tu lah. In fact, sebenarnya kamu boleh tukarkan 10 negatif 10 tu, kalau senti ialah 10 kuasa negatif 2 kan. Sorry, negatif. Senti negatif 2 kan. Negatif 2 mili, negatif 3 mili, mikro negatif 6, betul lah. Negatif 2. Tapi meter cube. Okay, don't forget about meter cube. So itu cara, that's why kita kena tengok 10 kali negatif 10 tu boleh masuk berapa biji ke dalam 1 cm cube of solid. So conceptual question ni more kepada, dia tak ada pengiraan sangat, dia lebih kepada konsep. Maksud nak bagi awak faham, sebab contoh dia your age in second kan. Kalau tak ada kurungan tu, maybe awak, semua orang, saya punya umur lain lah kan jawapan dia. Macam tu, okay. Number 3, can two vectors of unequal magnitude add up to give the zero vectors? Agak-agak? Can two vectors of unequal magnitude add up to give the zero vectors? How about three unequal vectors? So adalah cara nak jawab dia kan? Ada kawan tanya soalan. Saya dah tunuh Akilah. Yes, buat conversion. Correct. Itu yang maksud saya tu. Maksud saya tu soalan conceptual is just a concept for you to understand whether you faham ke tak concept of estimation, unit conversion and vectors. Tapi dia tidak meliputi keseluruhan chapter tu. Okay, in order nak faham keseluruhan, you kena tengok
soalan problem di bawah tu. Normally saya tak discuss soalan conceptual tu, but if you want to know the answers bolehlah, tak ada masalah. Okay, now kita terus pada soalan problem. Apa nak buat dulu? Saya sir nak cuba boleh? Problem 1. Okay. Okay. Boleh present now. Boleh boleh baik. Okay, sekejap eh. Okay, boleh nampak ke? Saya boleh nampak? Belum lagi. Belum lagi. Kamu besarkan. Kamu buat present entire screen pun boleh. Sekejap. Stop sharing dulu. Present entire screen. Okay. Entire screen. Entire screen, lepas tu pergi pada kamu punya file tadi lah. Okay, dah boleh nampak ke, sir? Sekejap. Dah ada, masih nampak kamu punya screen dulu. Besarkan je lah screen kamu tu, tak apa. Okay. Yeah, sketchpad ni boleh nampak? Boleh. Okay, so boleh nampak. Yang ni saya dah buat dekat kertas, tapi ni saya buat balik je dekat komputer. So okay, great. D equals to 2 pi square of length over gravity kan? Lepas tu soalan tu dia minta dimensionally to check whether it's dimensionally consistent, right? Okay. So what I remember is length is ni length eh. Length is basically what is it called? Basically direction. Direction eh. Yang penting je L lah. Okay. Direction. And also G is basically gravity, which is meter per second square. So it equals to L over T square. Okay. Meter per second. Meter per second eh? Oh, meter second. Meter per second. Ah, negatif tu okey. Ah, so sebab ni nak check dimensionally consistent, so 2 pi dengan yang square root ni je doesn't matter at all. So it's T equals to L over T square. And then T basically L darab T square over L. So in the end T dapat T square. So ni yang maksudnya, so maksudnya since belah kiri ni ada T, belah kanan pun ada T, so maksudnya it is dimensionally consistent. Dia tak boleh, Faik, dia tak boleh macam tu. Kalau belah kiri tu T, belah kanan tu T square, then it doesn't prove your answers dimensionally correct. Dia kalau nak dimensional correct, dia mesti T belah kiri, T belah kanan juga. T square salah. Oh. Tadi tadi jawapan kamu tu, jawapan kamu tu 2 pi, of course, it's a dimensionless. Okay. Dimensionless betul 2 pi. Tapi untuk dia punya square root tu dia kalau kita tukar jadi pecahan, square root tu berapa? Oh. What is square root? Saya cuba buat lagi. Square root is 1 over 2. So tak payah one over two lah, biar je square root tu. Sebab in the end nanti kalau kamu tengok dekat yang kamu buat bawah tu, bayangkan yang T equals to L kali dengan T square over L. Kalau kamu letak je square root, okay, now you cancel L, what happen? You cancel L, so tinggal T square, so therefore So right now okay. Yes, then it's dimensionally correct. Ni baru betul. Okay, thank you sir. Basically right. Kalau macam ada square root ni, tak payahlah, biarkan je. Macam mana? Kalau ada square root?
Square root is a part of the square root tu dia part of the ni. Dia kalau yang ada coefficient, ada 2, ada 3, ada 1/2 depan dia, tu baru dimensionless. Tapi square root tu masih part of the working, kena tunjukkan. Dia masih part of the L dengan G tu. Okay. So yang ni kira tu lah. Itu dimensionless. Okay. Yang L tu sebab dia belongs the square root is belongs to the L and G. Okay, so you must show the workings of a square root. Okay. Oh, okay, I see. Okay, ya. Okay, thank you, Fahid. Okay. Okay, very good. Okay. Right. So ada question, ada soalan tak untuk soalan nombor 1 yang dia tak faham eh? Untuk case dimensionally the dimensionless, you should understand satu, okay, we can all check the answers. It's only we can check the equations whether this correct or not. So number 2 is we can actually give the answers in SI unit. Okay, we can get the answer. Contoh soalan tadi saya ubah, okay, saya kata give the SI unit for G. So tetapi kena show how was the working menggunakan dimensionally dimensional analysis. So dengan kalau macam tu soalan dia, maksudnya kita kena ambil G sebagai perkara rumus, letak dia belah kiri, okey, yang lain semua pergi belah kanan. Okey, 2π tu tak payahlah. So and then kita boleh dapat G. Okey, G maksudnya kita akan dapat L over T square jawapan dia. Jawapan akhir dia. So therefore kita tahu SI unit untuk G ialah MS negative 2. Okay, so dia ada dua benda dia boleh tanya dalam dimensional analysis. Satu, dia suruh kita proofkan, okay, sama ada this correct or not. Ada satu lagi dia boleh cari SI unit untuk setiap parameters. Okay, next questions. Second questions. Okay, orang lain pula. Tadi Fahik. Me, sir. Siapa tu? Aiman? Yes, okay, great. Can show okay. Me, Aiman? Yes. Okay, so nampak tak? Sekejap, besarkan sikit, Aiman. Besarkan sikit boleh? Besar. Tolong, zoom sikit. Yes. Okay, Aiman. Okay, explain, Aiman. Okay. So, Alah tak nampak question. So dia nak kita saya buka question dulu, saya buka first screen. Okay, boleh. Okay, sorry. Okay, so use your calculator to determine the square root of 8 with the power of 3 as kalau guna kalkulator dia dapat 22.627417. So untuk A, for A, find the square root of 8, then cube this number and round to 3 significant figures. So I get I square root, I get 2.128, and then I cube it and get I cube the answer and get 22.6. And we see the answer in 3 significant figures from the original calculator is 22.6. For B, he want us to square root it to 3 significant figures and we get 2.83. And then cube it, we get to 2.7. And to answer the question C, which answer is more accurate? I think the more accurate is A, because we use more significant figures because it is more precise. With 4 significant figures, then 3 significant figures. Am I right, sir? Yes, your answer is correct. That is due to in terms of significant figures, of course, A tu lagi banyak, more than 4 significant figures. Then B is 3 significant figures.
So in the end, the answers, the final answer is 22.7 and also 22.6 and 0.7. So 0.6 is more accurate to compare to 22.7, even though the margin is only 0.1. Okay, why? Because there is the due how but because of the significant figure taken from the original values from the calculators. Okay, so conclusion is don't round off your values, okay, at the beginning of the calculations. Okay, biar tinggal dia yang at least bila nak round off kan dia tu, biarlah tunggu di saat part akhir baru round off kan dia. Jangan round off terlalu awal. Okay, kita let's say kalau macam contoh dia satu jawab soalan ambil 2.828, satu soalan 2.83. Nampak macam tak ada beza pun. Okay, tetapi bila pergi tu signifikan kepada jawapan akhir. Tetapi sekiranya kita pada peringkat awal kita tak, kita ambil je semua daripada kalkulator. Okay, of course lagi banyak lagi bagus. Tetapi bila jawapan akhir tu, of course kita tak boleh tulis lah semua. Nampak macam tak professional. So we need to put it at only maybe 3 significant figures or depending on the questions. Okay, thank you Aiman. Thank you sir. Okay, so ada soalan tak orang lain? Untuk soalan nombor 2. Ada soalan boleh tanya. Okay, Amirul, nak tanya apa? Tak ada. Oh tak ada, okay. Alright, so next questions. Okay, Amilo. Go ahead. Dia nampak? Belum, Amilo. Belum. Kamu tekan present now. Present now. Present now, your entire screen. Okay. Chrome tab lah. Nampak? Alright. Nampak. Okay. Good. Okay. Now, okay Amir, okay. Okay, for the third question. Dia suruh kita tukar the height or length to the kilometers, meters and centimeters. So, okay. I'm not sure whether we have to remember it or what, but I use Mr. Google to find this. So for A, the optimistic cave system near Ukraine with a length of 147 miles. So 1 mile is equal to 1.60934 kilometer. And then to convert it to kilometers, we have to times 147 miles to 1.60934 kilometers, so that we could find the length in kilometers. And then for the meters, we just have to times it with 1000, because as we all know, 1 kilometer is equal to 1000 meters. So we have the answer over here. And then for centimeters, we just take the meter and times it with 100, because 1 meter is equal to 100 centimeters. So we could find the answer over here. Then for B, also the same method I use. So 1 feet is equal to 0.003408 kilometers. And then I the feet times with the kilometers in 1 feet. And then we get 0.9790 kilometer, and then convert it to meter by times it with 1000, so we could find the meter. And then for the centimeters, times with 100. Okay, for C, so the same thing. The there is feet over here, and 1 feet is equal to 0.003048 kilometers, and use the feet and times with the 0.003048 kilometers and get the answer of kilometer in kilometer. And then in kilometer, we convert it to meters by time with 1000 and get the answer.
and the meter times with 100 to get the centimeters. Okay, lastly, also the same one, we use feet as the natural wonder. So 1 foot is equal to 0.003084 kilometer. And then to find the kilometer, 19714 feet times 0.003048 kilometer, and get the answer in kilometer. And then to get the answer in meter, we have to times it with 1000, and then get the answer in meter. And to convert it to centimeter, we have to find times with 100 and get the answer in centimeter. Okay. Okay, sir. Done. Okay. Yes. Cuma maybe Amirul. Okay, so we'll start presenting. Value tu betul lah, tak ada masalah kan? Cuma, in my opinion, next time bila kamu nak buat conversion, tolong buat dia dalam bentuk macam ni. Okay, saya tunjukkan. Okay, maybe kamu boleh gunakan konsep contoh, let's say 29,035 feet. Okay, so first you want to convert it to kilometers, lepas tu meter, lepas tu centimeters. Okay, so ini tak ada masalah. Once kita dah dapat kilometer, kita boleh convert kepada meter times 1000. Lepas tu bila convert jawapan meter kepada centimeter, kita times 100. So daripada kilometer ke centimeter kali dengan 100,000 lah. Okay, lebih kurang. So maybe you can do it like this: 29,003 feet. Okay, times width. Maybe kita boleh gunakan conversion. Okay, boleh tak saya tahu Amirul, awak guna conversion 1 kilometer sama dengan 1 feet sama dengan 0.00348 kilometer kan? Betul tak? Yes. So yang macam tu kamu jumpa dekat mana? Kat Google. Kat Google kan? So kebanyakan kalau dekat Google, maksud dia of course lah. Tapi kalau dah kata dah dalam exam, macam mana nak Google kan? Okay. Kalau bila dalam exam macam nak Google, sedangkan appendix kita tak ada yang jenis macam tu. Ada nampak tak conversion tu dalam saya punya lecture? So benda tu maksudnya seolah-olah macam kamu hafal lah benda tu, jadi susah lah nanti kan. So why not you tapi kalau kamu tengok dekat calculator kamu, dekat the back of your calculator, dia ada conversion of feet kepada meter, shift conversion zero, ada banyak dekat belakang cap ni kan, feet kepada meter. So boleh gunakan yang tu juga, 1 meter equals to 3.28 feet kan, 3.281 feet equivalent to 1 meters. Okay, so maybe kalau nak jadikan dia kepada 1000, so dia jadi macam ni lah, 1000 meters, 1 kilometers. Okay, so bolehlah potong feet dengan feet. Okay, tolong buat dia dalam bentuk macam ni. So therefore kamu ada cara yang lebih sistematik untuk solvekan converting units. Okay, Amirul? Okay, sir. And of course for this type of question, kalau kamu tengok tadi, contoh dia jawapan, okay, contoh dia jawab soalan dia 29,035 feet. Nampak ya, ada berapa significant figures ni? Ada 5 SF significant figures. Okay, so jawapan akhir dia katalah saya tak tahu, katalah jawapan akhir 4.7450 kali 10 kuasa negatif 4. Contoh kilometers. So nampak seelok-eloknya kita jawab dalam berapa tu? 5 significant figures juga. Kalau kamu tengok jawapan-jawapan akhir yang diberikan dalam dia tutorial ni dah ada jawapan akhir kan, betul tak? Setiap soalan tu. Betul sir. So kalau kamu perhatikan jawapan akhir tu, mesti dia tally ikut soalan dia.
Mesti dia akan ikut soalan dia. Kalau telah soalan dia tu tiga tiga significant figures, mesti jawapan akhir dia, dia akan buat tiga significant figures. So that's how you follow the rules of significant figures, especially for something when you deal with bila dalam keadaan simple calculation like this. Ni simple calculation lah kita panggil. Okay? Okay, sir. Okay, good. Okay, teruskan maybe okay, next questions. Dan seterusnya. Nombor empat, siapa nak cuba? Volunteer lah, siapa nak, okay. Siapa nak try? Okay, kalau soalan nombor 4 tak ada, so pergi lompat soalan nombor 5 dan soalan-soalan selepas tu kalau ada. Okay, kita jangan buang masa, jangan tunggu. Siapa nak try? Sekejap, sir, saya nak try nombor 4. 4, okay. Aisyah, eh? Alright. Silakan Aisyah. Aisyah, silakan. Sekejap. Nampak tak? Gelap Aisyah, tak nampak. Oh, sekejap eh. Okay, soalan nombor 5, get ready juga kan, 5 dengan 6. Apa nak buat, get ready. Amirul, kita ada, kamu ada kelas lagi ke pukul 1? Amirul? Ada, sir. Ada, eh? Okay. Okay, Aisyah, proceed Aisyah. Tekan present now. Your entire screen and then go to your slide, go to your file, eh? Okay. Tak boleh. Tak boleh lagi? Okay, soalan nombor 5, kalau siapa orang lain nak buat dulu, tak apa, kita reserve dulu soalan Aisyah tu. Okay, orang lain dulu, nombor 5. Siapa-siapa nak buat nombor 5? Maybe anyone? Aisyah, perlu buka mic balik. Tak dengar. Okay. Alright. Teruskan Aisyah, zoom sikit, zoom out sikit. Zoom sikit. Kawan-kawan tak nampak.
Okay, okay, good Aisha. Teruskan. Soalannya, vector A is 3 unit in length and points along the positive x-axis. Maksudnya panjang dia 3 units, arah dia dia sama dengan x-axis. And vector B is 4 unit in length and points along the negative y-axis. Maksudnya vector B ni 4 unit, panjang dia 4 unit and dia menunjuk dia sama arah dengan y-axis. So soalan 4A dan 4A, A plus B. So just tambah. Okay, kamu guna konsep apa ni? Nama dia? Konsep. Vector ada dua kan? Ada dua cara. So ini ialah kan dipanggil, ini kita panggil apa? Kita panggil Nak dapatkan resultant ada dua cara. Yang pertama ialah apa? Yang saya nama apa? Grafik tu yang tu. Yang grafik tu Nama dia graphical method. So graphical methods. Okay. So dalam graphical methods ada beberapa cara. Yang pertama kita gunakan tip to tail methods. Okay. Yang kedua boleh guna parallelogram. Parallelogram. Tapi parallelogram tu limitation dia ialah parallelogram hanya sesuai untuk dua vektor saja, A campur B. Boleh buat. A campur B campur C susah nak buat parallelogram. Okay. Memang tak, memang is very is quite impossible. But untuk dua vektor boleh buat. Okay, untuk dua vektor. Tapi kalau untuk tip to tail method memang boleh untuk beberapa vektor pun boleh. Memang sesuai. Sebab dia dia ambil kira macam mana. Contoh dia Aisyah buat A plus B. So maksudnya vektor A dengan vektor B. Vektor A is a positive X while vektor B is 4 units but in the negative Y. Negative Y ke arah mana? Atas ke bawah? Bawah. Yes eh. Exactly selepas je vector A tu, so kita sambung buat vector B di hujung vector A. Terus. Terus buat di hujung vector A. So akhirnya kita akan dapat resultant ni ialah daripada permulaan A sehingga ke hujung B. Itu dia. Itu ialah tip to tail methods. Aisyah boleh tunjukkan kat saya mana theta kamu? Theta. Angle kamu tu yang kamu tulis 53 tu kamu ukur daripada mana? Saya ukur dari mana jawab mana angle tu? Ini. Macam mana kamu tahu dekat situ? Theta tu 53. Macam mana kamu tahu nak calculate angle tu bukan dekat bawah ni? Angle dia. Faham tak? Faham tak? Faham. Agak-agak apa jawapan dia? Lepas tu jawapan kamu dekat A tu saya nampak kamu tulis 53. Dekat bawah jawapan B pun 53 if I'm not mistaken eh. I don't see any negative value. Betul ke? Apa beza theta dekat A dengan theta dekat B? Sepatutnya salah satunya ada negatif kan? So jangan lupa ada negatif. Kenapa ada negatif tu? Itu antara benda-benda yang kita kena selalu fikir. Kenapa ada negatif tu? And kalaulah dalam soalan ni dia minta, dia memang minta graphical methods. Boleh ke kalau kita guna components method? Menggunakan components, boleh ke? Tak boleh. So, bila dia minta graphical, yes. We need to do a graphical method. Kena lukis. Okay, guna protractor, guna ruler. Okay, lebih elok kalau gunakan kertas graf.
Instead of kamu guna A4 paper kan, A4 paper kadang-kadang boleh salah, mungkin angle tak betul dan sebagainya, especially untuk 90 darjah. So gunakan kertas graf, lebih tepat. Senang nak kira. Ya? Yeah? Okay. Okay, apa beza A plus B dengan A minus B, Aisyah? Dia punya vector B. Vector B, okay. Kenapa? Vector B dia macam terbalik. Terbalik? Terbalik dengan mana? Kalau tadi A plus B, tapi B tu ke bawah, kali ni A plus dengan negative B. So, negative B tu ialah arah mana? Dia opposite dengan vector B yang original. Yes, betul eh. Maksudnya dia opposite kepada vector B yang kita tahulah. Maksudnya vector B asal dia ke bawah. Dalam soalan ni eh, vector B tu ke bawah. Tapi bila kita buat negative B, dia akan lawan arah. Tapi panjang kena sama ke arah atas. Dan bila buat graphical methods, kena ikut unit ataupun scale yang betul. Kalau 3 tu kamu anggap, 3 unit tu kamu anggap 1 unit 1 cm. So you need to draw it 3 cm. Okay? So kena ikut dengan nilai yang tepat supaya value yang bila kita dapat result tu tepat. Boleh Aisyah? Boleh. Okay, thank you Aisyah. Alright. So next is number 5. Next number 5. You have questions? Siapa nak present? Nombor 5, 4. Siapa nak share? Dia tak perlu, kalau kata tak tahu buat pun, at least dapat share sikit dengan kawan-kawan pun okey. Saya akan do the rest. Tapi saya tak mahu kamu terlalu tunggu setiap masa, setiap kali kamu tunggu, setiap tutorial kamu tunggu saya buat semua, tak boleh lah. Mesti ada orang buat dan saya akan bantu. Okay, at least share something. Okay, for those yang dah buat, thank you very much. Tadi ada Faik, then we have Amirul, then we have Aiman, then we have Aisyah. So, next is other people kalau nak try. Sir. Yes. Saya nak tanya, saya nak tanya soalan tadi. Okay. Number 4. Kita kena lukis Y dengan X axis tak? Nombor soalan nombor 4. Nombor 4. Tak perlu. Tak perlu lukis. Tak perlu. Kecuali sebab apa? Dia yang paling penting sekali ialah katalah Aisyah tadi dia lukis vector A. Kan vector A dia kata horizontal. 3 units to horizontal. Horizontal tu biar betul-betul pada horizontal. Faham tak? Maksud saya. Maksudnya bukan dia sengit ke atas ataupun sengit ke bawah. Memang dia pakai ruler tapi dia tersengit ke atas. Faham? Faham ke tak? Faham. Memang kena ikut betul-betul. So itulah maksud dia horizontal. Horizontal ni ialah garisan mengufuk. Garisan yang melintang. So tak perlu lukis. Tetapi kalau perlu, katalah kamu lukis di atas kertas kosong, maybe kamu kena lukis. Macam Aisyah tadi, dia lukis di atas kertas yang memang A4 paper yang ada garis. Jadi dia memang yang mengufuk tu dia letak di atas garis. Okeylah. Kan? Ini kita tak nak dia, memang dia pakai ruler, memang dia pakai pembaris. Tapi maybe ada orang pembaris dia sengit. Dia letak sengit. So dia naik ke atas. So itu bukan horizontal. So itu kena jaga-jaga. Okay, next question. Next. Lagi nak buat? Kalau tak ada, saya pick nama . So, saya nak try. Okay, Akil, Iman, silakan.
Boleh nampak tak? Belum lagi. Belum. Present now. Nampak? Present now. Nampak belum. Tak? Belum. Tekan present now. Berapa? Belum. Belum. Present now your entire screen. Present now but to your entire screen. Ah, your entire screen. Tekan share ke apa? Ah, yelah, lepas tu kena tekan share yang dekat dia appear tu, tekan share. Kena tekan dulu yang, kena tekan dulu gambar tu. Tekan dulu gambar video. Okay. Ah, gambar tu baru dia share. Ah, okay. Okay, dah benda boleh nampak? Okay, boleh dah. Okay, so zoom. Zoom kan sikit. Kawan-kawan nak tengok. Okay, nice. Dah. Okay, teruskan. Okay, Akid. So the question is, a roller coaster moves 200 feet horizontally and then rises 135 feet at an angle of 30 above the horizontal. Next, it travels 135 feet at an angle of 40 below the horizontal. Use graphical technique to find the roller coaster displacement from its starting point to the end of this movement. So the scale that I am using is 25 feet equal to 1 cm. So dia dah cakap mula roller coaster tu gerak 200 feet horizontally. So 200 feet ni nak tukar pada cm, saya bahagi dengan 25 feet, so dapat 8 cm. Okay. Lepas tu then saya guna protector 30 darjah ni naik ke atas 135 feet tu, kalau nak tukar kepada cm, 135 feet bahagi 25 feet, saya dapat 5.4 cm. Okay, very good. Lepas tu it travel 135 feet of an angle 40 darjah below the horizontal. So kat sini 40 darjah below, dia turun ke bawah 135 feet bahagi dengan 25 feet, saya dapat 5.4 cm. So dia cakap dia nak displacement from its starting point to the end of the movement. So saya ukur guna pembaris daripada starting point ni ke the end. So saya dapat 16.8 cm. So nak tukar kepada feet, 16.8 cm times 25 feet, saya dapat 420 feet. Alright. Okay. So itu saja jawapan kamu? Yes. Okay. Kalau ikutkan jawapan kamu ni, jawapan ni dah betul. Okay. Cara pun betul because you are using graphical techniques, of course ikut soalan dia. Tapi ada satu lagi missing, apa dia? Ada lagi satu missing, iaitu direction. Direction yang missing. Dia tulis arrow lah. Direction yang missing tu macam mana? Kat mana yang direction tu sebenarnya? Agak-agak kamu nak mana? Okay, direction dalam vektor, direction ada beberapa cara. Yang pertama, kita guna arah kiri kanan atas bawah. Okay, kiri kanan atas bawah, itu paling senang lah. Tapi dalam kes sekarang, kalau dia tidak duduk di atas axis, maksudnya arah tu hanya boleh diguna yang arah kiri kanan atas bawah tu kalau dia duduk atas axis. Contoh dia positif x axis, negatif x axis, positif y dengan negatif y. Itu kita boleh, kita nyatakan aras bawah atas kanan, kiri kanan atas bawah. Tapi kalau dia ada sengit sikit, dan kita kena gunakan angle. Ataupun cara lain ialah kita gunakan arah mata angin, north, west, east, south. Tapi kalau dalam situasi kamu ni, okay, tak sesuai untuk guna arah mata angin. Sebab dia tak mention pun pasal north, east, west ataupun south. So paling tepat ialah menggunakan theta, menggunakan angle.
So agak-agak angle mana yang kamu nak cari sekarang? Kita nak cari angle, kita mesti start daripada mana? First, kita mesti start daripada vektor dan arah yang apa pun ataupun apa-apa sudut yang mengandungi vektor. Paling tepat ialah daripada sudut yang kita ambil sebagai reference point. Yang mana satu reference point? Yang 200 feet tu. Yes, itu dia. Itu. Angle sepatutnya dekat situ. Celah tu. Sebab itulah bila kita buat dalam Cartesian coordinate, ingat Cartesian coordinate tu, okay, reference point starting daripada kosong sampai ke kalau satu pusingan ialah 360. Okay. So sekarang ni kamu nak ambil daripada reference point sehingga ke garisan 16.8 cm. So berapa theta dekat situ? Ha, nanti kamu ukur Okay. Kamu ukur. Guna protector. Yes. Okay. Thank you, Akil. Okay. Sama. Okay. Senang. Okay, Aisyah. Tanya apa? Jawapan tu plus minus berapa? So, boleh tepat. Plus minus. Depend. Tengok berapa jawapan kamu juga. Sebab kalau ikutkan dia ada, of course dia ada plus minus, tapi tak adalah sebesar sangat. Sebab kalau I believe that Akil tadi dia dah buat dengan skill yang betul. Dan dia punya angle pun betul. So sebab tu saya rasa jawapan dia tak akan lari jauh. Kemungkinan kalau kamu dapat jawapan pun 421 atau 423 boleh diterima. Tapi kalau terlalu 430 tu dah jauh, terlalu jauh. Okay, mungkin ada something wrong dengan calculation kamu meletakkan dia punya skill. Okay, tapi dia tak akan lari jauh. Okay Aisyah, next is number 6. Okay, ada dua soalan lagi, saya akan ambil masa kamu sikit je. Kita nak habiskan tutorial 1 juga minggu ni. Okay, teruskan number 6. Cepat. Masa dah tak lama ni. Sir, saya nak cuba. Okay, Nazrin, Sofia. Teruskan. Tekan your entire screen. Tekan your entire screen. Okay. Pergi pada file kamu. Tekan bila dah tekan your entire screen tu, pilih dulu window tu, lepas tu share. Lepas dah share tu baru pergi ke file kamu. Tak boleh tekan share. Kena tekan gambar dulu. Tekan gambar tu. Tekan gambar baru share tu jadi biru. Sekejap Boleh tak? Boleh nampak? Belum lagi. Buat balik. Your entire present now. Your entire screen. Lepas tu tekan gambar dalam window tu. Baru tekan share. Baru you share your screen. Sekarang ni you tak share lagi. Boleh tak? Sekejap. Tak apa-apa. Share tu tak boleh tekan. Yelah, sebab kamu tak klik gambar. Kamu kena klik gambar yang ada yang ada screen kamu tu. Klik itu dulu baru share WhatsApp. Sekejap Nazrin chat WhatsApp. Ada share tu tapi tak boleh tekan. Sekejap
Tak apalah, sir. Boleh tak? Anybody wants to help, help her? Okay, siapa lagi nak try? Anybody else? Maybe nak skip soalan tujuh terus, boleh juga, tak ada masalah. Siapa nak try lagi? Ha, ni boleh? Tak dengar. Buka kamu punya mic. Okay. Soalan nombor 6, dia kata a map of South Korea suggests that Daegu is 155 kilometer in the direction. Nazri, Nazri, buka kamu punya. Buka kamu punya file. Okay. Okay. Soalan dia. Dia kata a map of South Korea suggests that Daegu is 155 kilometer in a direction 22.5 north of east from Gwangju. So daripada sini saya buat Gwangju ke Daegu 22.5 degree, which is 155 kilometer. So kat sini saya buat 1 cm bersamaan 50 kilometer. Mm-hmm. Okay, so 155 kilometer saya bagikan dengan 50 dapat 3.1 cm. So sini saya guna pembaris buat 3.1 cm daripada Gwangju ke Daegu. Yang tu dapat tak? Yeah. Okay, teruskan. Okay. Lepas tu, dia kata from Daegu to Seoul, 36 degree, 203 kilometer. So sama juga, 203 kilometer bahagi 50 dapat 4.1 centimeter. So from Daegu to Seoul, saya gariskan 4.1 centimeter. Okay. Okay. Soalan minta Gwangju to Seoul. So daripada Gwangju to Seoul saya kira dapat 4.5 darabkan dengan 50 dapat 225 kilometer. Hmm. Dia punya dia, betul? Hmm. Dia punya degree dia kalau kira saya dapat 84 degree. Final answer 225 kilometer 84 degree north of east. Hmm. Okay. So basically kamu gunakan konsep graphical method eh? Yes. Hmm. Sebab graphical methods ni kalau dalam soalan dia tak mention graphical method, so kamu boleh guna cara lain. Kamu boleh guna cara components. Sebab kalau guna graphical methods dia ada plus minus basis. Cuma saya nak tegur satu, your resultant dia tak, dia kalau buat graphical methods ni dia kena guna tip to tail lah. So from Gwangju to Daegu dia arrow dia ke situ, okay. From Daegu to Seoul dia arrow ke situ.
tapi dia nak tahu from Gwangju to Seoul, kan? Result dia, so dia tak boleh, dia tak boleh macam patah balik macam tu. Oh, dia okay. Kena arrow dia kena ke Seoul macam tu. Okay. And of course 84 degree tu kalau kamu show macam tu okey diterima. Cuma kalau dia sebenarnya nanti dia ada north of east something like that, eh. Ada cara dia nak explain menggunakan kalau apa menggunakan kalau ini tak ada masalah, tapi kalau guna components then dia akan lebih detail. Okay, so jalan kira kamu, at least kamu kena ada lah sikit working, eh. Dia tak boleh tunjuk 1 cm, 50 cm. So at least kamu kena buat macam Akil buat tadi, 1 cm, 25 feet. Kat bawah dia, lepas tu baru you do the calculations on the sides. Okay. Thank you, sir. Okay, Nazrin, alright. Okay. So, could be the last questions, maybe. Okay, siapa nak nak buat? For the last questions. Soalan nombor 7, eh. Soalan nombor 8 tu, saya soalan dia simple sangat kot. Sekejap, soalan nombor 8, soalan apa ya? Define vector quantity dan juga two vectors. Senang lah kan? Okay, kita tengok soalan nombor 7 je. Last kali. Siapa nak present? Kalau siapa ada idea sikit ke macam mana ke, boleh buat. Class, anybody else? Takkan tak ada siapa cuba kot. Separuh jalan pun tak apa. Siapa nak try ni? Class, anybody else? I'm asking for the last time. Kalau tak ada, then I will stop here, definitely. Kelas, tak ada siapa try ke soalan nombor 7? So I assume semua boleh buat, eh, soalan nombor 7? Ada orang tanya ni? Kelas, can you hear me or not? Ada suara ke tak ada ni? Tak boleh buat, saya. So, nombor 7 tak boleh buat. Oh, that's not the answers that I'm looking for.
No, no, I want you to try. Macam kalau semua tujuh tak boleh buat, maksud dia vektor ni tak faham lagi. Kalau vektor tak faham, maksud dia kuis tak faham. Kuis tak akan boleh buat ni. Kuis minggu ketiga nanti mesti tak boleh buat. That is my conclusion. Sebab saya tengok so far jalan kerja kamu buat yang awal okey. Yang bila masuk vektor, saya tengok semua orang buat soalan, semua orang buat ikut cara graphical methods. Tak ada pun yang buat soalan menggunakan kaedah components. Okay. That's why I'm asking. Okay, takkan tak ada orang yang lukis lukis gambar rajah ke, cuba conteng sana sini ke apa ke kan, share. Bukan saya nak tahu jawapan akhir, tapi saya nak tahu takkan kamu baca, kamu tak faham langsung apa-apa daripada situ. Kelas? Sir. Saya pun tahu apa yang kamu tak faham. Boleh tak saya present? Boleh, silakan. Don't make me hanging here, please. Okay, kita tengah tutorial kelas ni, please. Okay. Silakan Aisyah, silakan please. Okay, Aisha. Cannot hear you. Sekejap, tak nampak gambar. Tak keluar lagi kan? Haa, belum. Dia baru keluar skrin kamu je. Sekejap. Dia tak dapat nak buka lah. Slow. Okay. Nampak tak? Besar lagi. Tapi saya tak dapat jawapan. Okay.
yang file nombor 3 tu ada apa? Gambar yang sama. Oh, okay, alright. So, so apa dia ni? Saya guna component method. So untuk okay, soalan dia apa? Soalan dia dia suruh find the location of CTC relative to the location of starting point. Maksudnya dia nak cari location C. So kena cari resultant vector. Betul tak? Okay. Then untuk cari resultant vector tu macam ni dulu. Sekejap eh. Saya nak memahamkan dalam kerja kamu. Tapi saya tak reti nak buat. Okay. Part of your work is okay. Betul tu. Cuma tak dapat jawapan akhir kan? Ya. Maybe salah dekat cos dengan sin tu kot. AX, kamu dapat berapa? AX? 100? 100? 51.55. 151.55. 151, okey lah 152. BX negatif. BX saya dapat 51.3. Ke salah kat situ? Betul, okey. CX 190 kan, negatif kan? CX saya dapat negatif 250. CX negatif 250. Okay, betul. Okay, AY 80. AY 87.5. BY 140.95. Sekejap, pening. Okay, dan CY kosong. Okay, so jawapan kamu kalau kamu campur semua sekali tu, and then of course, sampai sini tak habis lagi kan? Tak. So ada lagi satu step which is nak cari magnitude dia. Betul? Magnitude dia kan? So magnitude nak buat macam mana? AX, BX dengan CX tu bersamaan dengan apa? Sama dengan resultant. Resultant RX. AY, BY dan CY bersamaan dengan RY. So RX square plus dengan RY square divide square root dapat baru dapat dia punya magnitude dia. Jalan kamu tu dah betul lah tu, dah betul dah tu. Okay. Cuma jalan dah betul. Cuma jawapan akhir tu tak ada, tu je. Maksudnya AX, BX, CX tu dah betul. AY, BY, CY pun dah betul. It's just that the last part of it is just dia punya magnitude dia je. Tak ada letak. So bila magnitude kena calculate lah, kena guna equation dia. R equivalent to RX square plus RY square. And then kena cari theta. Okay, so saya akan tunjukkan kamu stop dulu ni. Okay. Saya akan tunjukkan cara. Okay. Can you see my slide? Belum lagi.
Okay, first, this question asks you about a commuter airplane starts from an airport and takes the route shown in figure. So figure dia lebih kurang. Okay, so the next plane, kita katakan plane yang pertama dia start dekat O, kat sini ya. The next plane flies to city A, located 175 kilometers away in directions of 30 degree north of east. 30 degree north of east, persamaan dekat mana? So katakanlah kita ni duduk dalam, katakanlah sini north, katakanlah kat bawah ni ialah south, dekat sini ialah west, dan dekat sini ialah east. So dekat mana north of east? Tengok eh, macam mana kita baca? Kita baca daripada belakang. Okay. Kita baca daripada belakang. Which is 30 degree north of east. Maksudnya the angle dia mesti start daripada east kepada north. So kalau kita buat dekat sini 175 kilometers. So ini ialah theta equals to 30 degree north of east. Kenapa? Sebab east dia kita baca daripada east kepada north. Daripada east kepada north. Right? So dekat tempat situ dia sampai kepada next is flies to 150 kilometer to 20 degree west of north. So kita buat, bila sampai sini kita buat lagi satu imaginary Cartesian coordinates. Okay, imaginary Cartesian coordinates. So west of north, so sini west, kat sini east, kat sini south, kat sini north. So west of north, 20 degree west of north. So 20 degree west of north. So kita baca balik daripada sini, daripada belakang, daripada north. Maksud dia ini ialah 20 degree. So situ. Okay, tu yang route yang kedua sebanyak 150 kilometers. And afterwards it flies 150 kilometers, sorry, the plane flies 190 kilometers due west. Okay, due west mana? So due west maksud dia kalau dekat sini ialah ada lagi satu Cartesian coordinate, so dia due west straight. Okay, that is due west. And last kali tu sejari, find the location of city C relative to the locations of the starting point. So dekat mana ni? Ini dia punya resultant dia. Resultant point. So macam mana nak start? We have 150 kilometers. We have 190 kilometers. Okay. Ini ialah resultant dia. Boleh nampak ke? Kelas boleh nampak ke? Boleh. Okay. So theta equals to 30 degree dekat sini komponen dia. Yang merah ni lah komponen dia. Okay. So ini ialah AX, AY, BY, BX, CX, CY, 0. Apa rupa dia? So yang dia nak ialah tempat ini. So this is the resultant yang kita nak calculate. So nanti nak bila nak calculate, Rx is what? Ax plus Bx plus Cx. Okay, Ry ialah Ay plus By plus Cy. So this value, calculate dia punya R. Rx square plus
half y square. Ah, itu yang jawapan dia boleh dapat. Apa jawapan dia? 246. Okay, Rx patutnya awak kena dapat jawapan dia negatif 89.3 kilometers. And RY sepatutnya jawapan dia ialah 229 kilometer. Nanti boleh check lah. Maksudnya nanti bila awak boleh kena, kena show lah AX ni macam mana nak dapat. BX ni apa dia? CX ni apa dia? Contoh, saya ambil AX ialah apa? AX ialah 175 cos 30. Ha, tulis berapa jawapan dia. BX. Apa tu BX? Okay. BX ialah 150, negatif 150 sin 20. Ha, berapa jawapan dia? So CX ialah negatif 190. Dah ada jawapan dia. Kenapa CX negatif 190? Sebab dia memang duduk di atas horizontal. Okay, dia duduk di atas apa bagi? Axis. Sebab tu dia negatif. So that is how you do the you do the components things. Okay, for the vector. Okay, any questions so far? Okay guys, seriously. Okay, bila saya tanya ada soalan ke tak ada, kamu kata tak ada soalan. Tapi in the end kamu tak faham. Bila tak faham, kamu tak boleh buat. Sepatutnya bila tak faham, kena tanyalah dalam kelas. Artinya, kalau dalam kelas tak sempat tanya, tanya dalam your future. Kan ada platform dia kan. Jangan boleh tak boleh buat. Nanti kamu next week kamu ada apa? Kamu ada quiz. Nanti tak boleh buat nanti. I'm worried about it. Okay. So nak tak nak kamu kena tanya. Because we only have like 1 hour punya, 3 hours punya classes, lecture kan. So kalau kamu tak tanya, macam mana saya nak tahu kamu tak faham? Faham ya? Okay. Okay, sir. Okay. And tolong kalau apa, tolong ni lah. Okay, saya risau kalau kamu tak boleh buat, kamu tak faham, kamu kena show, kamu tak faham, kena bagi tahu. Okay, because right now you are not in front of me. Kamu di tempat rumah kamu masing-masing. Okay, macam mana saya nak tahu kamu buat ke tak buat, kamu faham tak faham. So that's why I need your attention and your commitment. Kalau kamu buat tak boleh buat, cakap tak boleh buat. Jangan tahu, tahu kok, buat sendirilah. Okay, kena bagi tahu. Okay, kalau tak boleh buat sebab apa? Tak faham. Adakah tak faham semua? Kan? Tak faham tu paling senang jawapan dia. Tak faham rasa, okay, tak adil kalau rasa tak faham semua. Okay, maybe ada benda yang kamu tak faham. Okay, part of it, okay lah. Okay, that's why you have to come clean. Okay, bagi tahu which part yang tak faham. Okay, kalau tak ada, kalau tak bagi tahu macam mana saya nak address. Okay, orang ni faham, orang ni tak faham, orang ni faham. Ada yang nampak faham, ada yang macam nampak faham tapi sebenarnya tak faham. Okay, bila soalan ni, ini soalan yang melibatkan vektor. Bila melibatkan vektor, banyaklah. Penting ni, bahagian ni. Soalan nombor 7, nombor 6 ni. In fact, soalan nombor 6 yang Nazrin tadi buat, Nazrin Sofia tadi buat, memang sepatutnya kena buat dalam keadaan macam ni. Mesti gunakan components. Tetapi dia tak salah sebab soalan dia tak mention pun nak kena guna apa panggil? Nak kena guna vector component ataupun boleh guna graphical methods. Okay. Ada soalan tak? Sir, saya dapat dah jawapan. Betul tak? Sama kan? Saya salah dekat CX. Sepatutnya 190 cos 180 tapi saya buat 250 cos 180. Kenapa 250 eh? Saya tengok gambar. Salah tengok. Dia kena tengok soalan, jangan tengok gambar ya. Gambar boleh tipu. Kena tengok, kena baca pada soalan dia. Okay. Alright. Any questions so far? I have any questions. Okay, please do a revision, okay, regarding topics from last week, from this week. Okay, tolong buat.
kalau kamu tak buat nanti kamu naya nanti, okay. Soalan dia mungkin senang bagi setengah orang, mungkin setengah orang susah. So please work on that, okay. Kalau nak tanya apa-apa boleh tanya kat In Future kan. Sir, saya buat gambar, puk ambil gambar meletak dalam dalam forum tu. Saya buat-buat macam ni tapi kenapa jawapan saya beza? Bila kita bincang dan baru kita faham, okay, oh, rupanya dia salah tengok figure. Okay, nanti ni. Kalau tak bincang memang tak tahu. Okay, so that's very important. Okay, kamu kena ada benda tu lah, yeah. Right, so I think I will stop here. InsyaAllah, thank you for your time. Since you don't have any more questions.